90% pematuhan dan hari ini pematuhan meningkat kepada 2%, iaitu 92%. Jadi semalam, the whole day yesterday, pematuhan meningkat kepada 92%. Kerjasama bersepadu ini mengadakan sekatan-sekatan jalan raya. Kalau kita lihat semalam, pihak tentera bersama dengan pihak polis berada di kawasan-kawasan sekatan jalan raya ataupun roadblock. Dan semalam sebanyak 1,903 sekatan jalan raya telah pun dilaksanakan, iaitu peningkatan sebanyak 98% daripada sebelumnya. Inilah kesan daripada kerjasama di antara pihak PDRM bersama dengan ATM. Sebanyak 120,615 kenderaan telah pun diperiksa dan pemandu dinasihatkan kerana masih ada yang keluar dan sebagainya. Dan pihak PDRM juga membuat 1,719 hebahan di seluruh negara. Jadi bermakna jika ada sebanyak 120,615 kenderaan diperiksa, ini jelas menunjukkan bahawa masih lagi ada, walaupun hanya 8%, tetapi masih lagi ada di kalangan rakyat kita yang keluar daripada rumah dan sebagainya yang masih gagal untuk mematuhi larangan yang dikeluarkan oleh kerajaan. Walaupun kita lihat sudah ada berkurangan dari segi kegagalan pematuhan, ya, tetapi pematuhan tersebut adalah pematuhan keluar rumah. Ada satu lagi pematuhan yang penting yang perlu dipatuhi oleh rakyat kita, iaitu pematuhan penjarakan sosial 1 meter. Ini masih gagal hampir sepenuhnya dilaksanakan. Kalau kita lihat semalam, saya berada di sebuah pasaraya. Memang dia punya crowd dia masih lagi berhimpit-himpit dan sebagainya antara satu sama lain. Sewaktu membayar bil, kita lihat masih lagi jaraknya kurang daripada 1 meter. Jadi saya menyeru dan berharap kepada rakyat kita, selain daripada patuh kepada larangan supaya tidak keluar daripada rumah masing-masing, tetapi apabila keluar untuk membeli barang keperluan, juga penjarakan sosial mesti dipatuhi. Dan kita mulai daripada hari ini, saya dah dimaklumkan oleh penguatkuasa di BKL dan sebagainya, mereka juga membantu untuk memastikan penjarakan sosial berlaku di pasar-pasar basah, di pasaraya-pasaraya dan sebagainya. Mungkin kita perlu ada peraturan, iaitu untuk masuk ke dalam pasar dan masuk ke dalam pasaraya mesti secara berperingkat dan berperingkat, ya, supaya penjarakan sosial itu dapat kita laksanakan. Dari segi peraturan, pergerakan daripada satu negeri ke satu negeri dan juga pergerakan di dalam daerah ataupun bandar masih lagi diteruskan. Bermakna tidak ada siapa boleh bergerak daripada satu negeri ke satu negeri ataupun dari satu daerah ke satu daerah. Itu adalah peraturan yang telah pun diperkenalkan. Walau bagaimanapun, pihak polis memaklumkan bahawa kebenaran boleh diberi apabila dipohon jika pergerakan itu terpaksa dilakukan. Apabila ada kematian, sebagai contoh, kematian di kalangan keluarga, berlaku kemalangan di kalangan keluarga, ataupun mereka yang terpaksa mendapatkan rawatan keluar daripada daerah masing-masing ataupun negeri masing-masing, perkara ini boleh dibenarkan, tetapi mesti melapor kepada pihak polis dan sebagainya. Kita juga membenarkan pekerja-pekerja kaki tangan kerajaan, malah swasta, begitu juga perkilangan dan sebagainya untuk bekerja. Ya, tidak semua diberi pelepasan untuk tidak datang bekerja, ada yang datang bekerja. Timbul isu apabila sampai ke sekatan polis. Apabila pihak polis bertanya, ke mana? Ada jawab nak pergi kerja dan sebagainya. Tetapi tidak ada bukti
Dan ini menyebabkan kadang-kadang berlaku sedikit kekeliruan. Ada yang diminta pulang dan sebagainya. Jadi kita telah pun memutuskan. Mesyuarat pagi memutuskan bahawa bagi kakitangan kerajaan, pihak KSU di kementerian masing-masing akan mengeluarkan surat kebenaran perjalanan. Begitu juga di pihak swasta. Mereka perlu mendapatkan surat kebenaran perjalanan melalui majikan-majikan mereka. Dan saya harap majikan-majikan sila serahkan senarai pekerja-pekerja mereka ke balai-balai polis yang berdekatan supaya mereka boleh mendapat pelepasan yang mudah sewaktu diperiksa oleh polis di setiap sekatan jalan raya. Kita faham ramai yang bekerja terpaksa bergerak di antara negeri dan negeri, antara negeri ke negeri. Sebagai contoh, ramai pekerja di Putrajaya ini misalnya datangnya daripada Seremban. Ramai daripada Shah Alam pun bekerja di Putrajaya ataupun bekerja di KL, bekerja di Shah Alam. Jadi surat yang saya sebutkan tadi perlu diperolehi untuk ditunjukkan kepada pihak polis sewaktu ada sekatan jalan raya dan sebagainya. Satu lagi yang kita lihat ialah keperluan kenderaan awam. Ya. Kenderaan awam, kita juga mendapat laporan bahawa dari segi jumlah penumpang adalah berkurangan. Terutamanya sewaktu semua sudah kaki tangan sudah berada di dalam pejabat dan sebagainya. Dan kenderaan awam juga merupakan salah satu tempat yang susah untuk dikawal dari segi penjarakan sosial 1 meter ini. Oleh itu, pihak mesyuarat telah pun menetapkan bahawa perkhidmatan kenderaan awam hanya dibenarkan beroperasi daripada 6 pagi hingga 10 pagi, iaitu waktu untuk pergi bekerja, dan juga daripada 5 petang hingga 10 malam untuk pulang daripada bekerja. Walaubagaimanapun, teksi dan kenderaan e-hailing dibenarkan untuk meneruskan perkhidmatan mereka. Walaubagaimanapun, penjarakan sosial dan juga safety precaution yang kita keluarkan, yang kita telah pun umumkan, mesti dipatuhi. Sebagai contoh, teksi ataupun kenderaan kereta e-hailing mesti pemandunya mesti menggunakan topeng muka dan sebagainya. Dan juga penjarakan sosial perlu dipatuhi. Mesyuarat tadi berbincang, seperti saya sebutkan semalam, bahawa harga topeng RM2 adalah terlalu mahal. Ya, memang mesyuarat bersetuju tadi bahawa harga shilling topeng mesti diturunkan daripada RM2 kepada harga yang akan ditetapkan oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna setelah mereka berbincang dengan pihak industri dan sebagainya. Jadi saya jangka dalam waktu terdekat kita beri tempoh paling cepat kepada KPDN HEP untuk memastikan harga yang ditetapkan itu disegerakan dan supaya kita boleh umumkan, dan harganya mesti kurang daripada RM2 seperti yang telah pun diumumkan ketika ini. Kita juga dimaklumkan oleh Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani bahawa bekalan makanan adalah mencukupi. Ya. Stoknya melebihi daripada tempoh 2 minggu yang kita tetapkan untuk perintah larangan pergerakan ini. Malah sektor-sektor yang melibatkan industri makanan ini kita benarkan untuk meneruskan tugasan mereka. Misalnya nelayan, tidak ada halangan untuk nelayan ke laut untuk menangkap ikan. Pekebun-pekebun sayur juga dibenarkan untuk meneruskan
kerja mereka. Malah kenderaan-kenderaan untuk mengangkut produk-produk makanan juga boleh bergerak seperti biasa. Ini bagi kita memastikan bahan makanan mencukupi dan tidak ada gangguan dari segi sekatan yang dilaksanakan. Saya dimaklumkan bahawa walaupun penoreh getah masih lagi bekerja menoreh seperti biasa, tetapi banyak pusat-pusat pembelian getah ditutup. Saya telah pun mendapatkan makluman daripada kementerian yang berkaitan bahawa pusat pembelian getah mesti dibuka bagi membantu penoreh-penoreh getah untuk menjual hasil torehan mereka. Dan saya difaham, saya dimaklumkan juga, supaya saya minta dimaklumkan bahawa jika ada yang berdegil untuk tidak mahu membuka pusat pembelian getah ini, tindakan akan dilaksanakan oleh kementerian yang berkaitan. Sewaktu saya mengumumkan tentang bantuan makanan untuk pelajar-pelajar di kolej-kolej, saya tidak menyebutkan tentang detailnya dan saya hanya menyebut bahawa ketika itu hanya 60,000 sahaja. Dan ramai yang bertanyakan sama ada ianya IPTA semata-mata ataupun pelajar-pelajar daripada institusi yang lain. Jadi saya ingin maklumkan bahawa bantuan makanan untuk pelajar-pelajar kolej, yang pelajar-pelajar universiti yang tinggal di kolej yang tidak pulang ke kampung, kerajaan akan menanggung sepenuhnya makanan mereka. Dan pelajar-pelajar tersebut bukan saja daripada IPTA tetapi juga daripada IPTS, Institut Pengajian Swasta, begitu juga dengan pelajar di kolej komuniti, pelajar-pelajar di Institut Pengajian Guru, malah pelajar-pelajar di program matrikulasi. Ya, semuanya melibatkan 74,530 pelajar dan jumlah kos yang ditanggung oleh kerajaan untuk 11 hari ialah sebanyak RM12,297,450. Jadi bermakna semua pelajar yang tinggal di kolej yang tidak pulang ke kampung, sama ada daripada IPTA ataupun swasta dan juga lain-lain, ditanggung sepenuhnya oleh pihak kerajaan. Ramai yang membangkitkan isu tentang stesen minyak. Ramai yang bimbang pam itu digunakan bergila-gila dan tidak ada keselamatan dari segi pengguna. Jadi kita bersetuju. Ramai yang mencadangkan supaya pihak stesen minyak kena employ pekerja yang baru untuk menjaga, untuk pamkan minyak bagi pihak pemandu dan sebagainya. Itu adalah sukar untuk dilaksanakan. Walaupun kita akan mewajibkan setiap stesen minyak menyediakan sanitizer dan sebagainya di stesen minyak masing-masing. Bermakna setiap pemandu yang datang untuk pam minyak boleh sanitize, cuci tangan mereka dulu, pam minyak, dan selepas pam minyak cuci tangan semula untuk teruskan perjalanan mereka. Jadi ini adalah di antara keputusan yang telah pun diputuskan oleh mesyuarat khas menteri. Dan sekali lagi saya ingin mengucapkan terima kasih kerana pematuhannya meningkat daripada masa ke semasa. Jadi yang terus berdegil, saya harap patuhlah kepada peraturan yang dibuat oleh kerajaan, tinggal di rumah dan keluar hanya bila perlu saja untuk membeli makanan dan sebagainya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya buka kepada soalan jika ada. Alright, tidak ada? Okey, siapa? Kita menyerahkan kepada pihak universiti dari segi pengagihan dan pelaksanaannya, ya. Universiti. Yang tu adakah apa, dia macam pet food ke? Terserah.
Terserah pada itu, terserah pada industri. Ya, sama ada dia beri kupon untuk beli di kafe-kafe ataupun gerai-gerai yang dah sedia ada, ataupun dia nak memasak sendiri kalau ada tempat memasak dan sebagainya di industri itu, kita serah kepada industri. Ya, kita serah pada. Pelaksanaan kita serahkan kepada IPT yang berkaitan. Alright. Terima kasih.